Saudara, hari terbuka turut berlangsung di Kementerian Pembangunan Wanita, Keluarga dan Masyarakat. Terus saja bersama wartawan Syamimi Saripan. Silakan Syamimi. Terima kasih Syah Musa di studio. Semestinya penyampaian perkhidmatan secara langsung ini memberi kemudahan kepada pengguna untuk mendapatkan informasi berguna berhubung dengan institusi kerajaan di negara ini, dan misalnya mengenai proses sesuatu perkhidmatan, bagaimana cara ia dipohon dan juga bagaimana ia diproses mengikut kementerian masing-masing. Namun di sebalik itu, sebenarnya perkhidmatan kerajaan perlu bersifat mesra pelanggan, seperti mana yang dibangkitkan oleh Yang Amat Berhormat Perdana Menteri Tun Dr. Mahathir Mohamad yang sentiasa menekankan supaya sektor kerajaan sentiasa mesra pelanggan untuk memberikan kepuasan dan juga perkhidmatan yang baik kepada pelanggan ataupun pengguna. Jadi dengan adanya Hari Terbuka Putrajaya 2019 ini, berupaya berkongsi kepada orang awam untuk memahami proses bagi sesuatu perkhidmatan dijalankan, juga diproses, tapi pada masa sama juga mengenalkan lagi hubungan di antara sektor kerajaan dan juga orang awam untuk mendekati lebih lanjut mengenai perkhidmatan awam yang disediakan di Malaysia. Hari Terbuka Putrajaya merupakan program dulu kali dianjurkan bersama di Pejabat Ketua Situasi Negara juga Perbadanan Putrajaya bertujuan memberi peluang kepada kesemua kementerian dan juga agensi-agensi kerajaan menawarkan perkhidmatan secara serentak pada hari ini bersempena dengan Hari Terbuka Putrajaya 2019. Di KPWKM hari ini pastinya memberi fokus kepada pelbagai jua perkhidmatan melibatkan wanita, isu-isu pembangunan masyarakat dan keluarga. Dan di sini disediakan lebih 5 booth pameran melibatkan pelbagai jenis jabatan di kementerian ini, antaranya ialah Talian Kasih 15999 yang mana menjadi antara platform aduan bagi kesemua pelanggan atau pengguna untuk mengadukan sebarang jua bentuk aduan untuk mendapat apa jua sebagian isu-isu seperti aduan bagi penderaan dan juga aduan terhadap apa jua isu-isu kebajikan. Dan di sini mereka akan menyediakan perkhidmatan untuk memberitahu kepada pengguna apakah prosedurnya dan apakah tindakan yang diambil selepas anda melakukan aduan itu. Dan juga terdapat booth LPPKM yang akan memberikan anda informasi berguna mengenai isu-isu kesihatan seperti bagaimana anda ingin mendapatkan subsidi mamogram dan juga untuk mendapatkan suntikan HPV di mana kliniknya dan apakah solusinya dan bagaimana cara untuk anda melakukan permohonan di bawah booth LPPKN. Dan selanjutnya ialah Jabatan Pembangunan Ekonomi Wanita, iaitu akan memberikan fokus terhadap pembangunan ekonomi wanita bandar dan luar bandar, bagaimana mereka ingin mendapatkan dana dan juga kemahiran untuk membangunkan sesuatu perniagaan terutama bagi ibu-ibu tunggal. Jadi untuk anda yang berminat boleh datang di Kementerian Pembangunan Wanita, Keluarga dan Masyarakat ini untuk datang ke sini mendapatkan informasi yang cukup-cukup berguna bagi anda. Dan di belakang saya ini merupakan booth Jabatan Kebajikan Masyarakat yang selalunya dibuka waktu pejabat, iaitu sekitar jam 8 hingga 5 petang. Tapi pada hari ini, pada cuti hujung minggu, anda boleh mendapatkan perkhidmatan di Jabatan Kebajikan Masyarakat ini untuk melakukan permohonan bagi golongan OKU, permohonan bagi pengambilan anak angkat dan juga pelbagai jua permohonan melibatkan isu-isu kebajikan yang dibuka daripada jam 9 pagi sehingga 6 petang nanti. Dan semestinya kesemua mereka ini akan memberikan pelbagai jua jenis pencurahan melibatkan informasi-informasi berhubung dengan isu-isu wanita, keluarga dan pembangunan masyarakat. Dan tidak terlupa juga dengan booth-booth dari agensi badan bukan kerajaan yang menyediakan pelbagai jenis program ataupun produk yang akan memberikan bantuan untuk mereka mendapatkan perkhidmatan di sini. Dan untuk maklumat anda, pada hari ini 23 kementerian dan lebih 50 agensi kerajaan akan beroperasi secara serentak daripada jam 6 sehingga 9 daripada jam 9 hingga 6 petang nanti. Dan semestinya semua warga Putrajaya dijemput untuk memberikan lagi Hari Terbuka Putrajaya 2019 di Putrajaya ini. Dan saya rasa cukup saja sampai di sini perkongsian di Kementerian Wanita, Keluarga dan Pembangunan Masyarakat. Dan selepas ini saya akan ke kementerian lain untuk menyaksikan bagaimana kemeriahannya Hari Terbuka Putrajaya 2019. Untuk itu kita bersama dengan Syah Musa di studio. Terima kasih Syamimi.